selanjutnya kembali. Kamu ni dolai dah, dolai dah. Sebenarnya dia sekali lah, hehehe, hehe. Sebenarnya sekali, no, tu mula. Eh, no, nanti mili dah pih, balap cai yang lu jalan ni dah. Dia, dia nak dah mula, dia lu dah. Okay, kalau tu mili tu, wadana baca deh, boh. Okay, aku wadana bapa, asu wadana bapa. Tu mili tu wadana apa deh, ayam. Aumie caca lu cai mian deh. Nuh pihnya sih ni, pih bazi tu. Hada ni nau, uki lain ni, udin nau. Sumu kau nau mili bade. Pilih sungai pilih pasir. Eh, pilih mabat ni, kau main. Baik.